Daftar pemilih bagi pilihan raya kecil N06 Kuala Kubu Baharu kira-kira 40,000 orang. 17.79% daripadanya kaum India. Golongan ini mahu akses pengangkutan awam ditingkatkan termasuk wujudkan banyak peluang pekerjaan. Satu masalah besar ini hospital Kuala Kubu Baharu. Hospital Kuala Kubu Baharu tak ada apa fasiliti pun. Ada fasiliti mau cari, mau pergi Selayang. Sini saja serba hospital kecil juga. Tak ada spesialis. Satu spesialis pun tak ada sini. Kita mau satu spesialis di hospital, senang sikit. Orang rakyat boleh senang. Bukan kita juga. Orang agama lain-lain pun boleh guna. Bukan hospital, semua orang pun boleh pakai. Peluang pekerjaan. Saya harap kerajaan akan bina banyak lagi kilang di kawasan sini. Kerana kita kena pergi ke Rawang atau Kuala Lumpur untuk cari kerja. Kita harap kawasan macam ni, luar bandar sini, kena bina banyak kilang. Dekat sini transport problem lah, sebab transport awam. So itulah, kalau akan datang macam sini ada transport, senang sikit lah. So lagi masalah transport, masalah transport nak pergi sekolah pun susah. Itulah banyak orang masalah macam itulah sekarang. Sebab anak-anak pun kadang-kadang lambat balik sini pun kita terpaksa tunggu untuk ibu bapa kan. Kilang-kilang-kilangnya. Kilang boleh buka juga tapi orang mau kerja. Orang tak cukup buka kilang apa guna. Mesti mau ada cukup-cukup orang ada sini tak kerja, boleh kerja juga. Kalau saya sudah sepusara tapi tak kerja. Kalau kerjaan tolong sedikit, orang sudah pesara punya kerja, apa yang boleh kerja dia, bagilah satu kilang pesara punya orang, boleh kerja juga.